Abi nak pergi tengok Syafiq kan? Biar polis je selesaikan masalah tu dengan dia. Takkan nak biarkan dia kat balai tu seorang. Saya dah pesan dekat awak kan, jangan bagi Syafiq kerja, jangan bagi dia bercampur dengan budak-budak nakal. Benda yang mudah macam ni pun awak tak boleh nak buat. Syafiq tu banyak tolong kita tau. Dia kerja siang malam nak ringankan beban Abi. Banyaknya saya minta tolong dengan dia, Abi tak ada. Rezeki tu ada kat mana-mana je. Tak ada pabang ke? Umi bukan sahaja tak nak pergi tau. Umi kena minta izin Abi dulu. Abi tak izinkan, Umi tak boleh keluar rumah. Kalau Umi keluar, Umi berdosa besar. Tanggungjawab Umi dengan anak-anak macam mana? Kak Su, abang dan semua yang Umi. Sadiq, kenapa buat Umi macam ni? Kenapa pada melawan sekarang ni? Untuk awak pulang ke pangkuan keluarga awak lebih awal, pada sebutan kes di mahkamah magistrat nanti, saya nasihatkan awak untuk mengaku bersalah. Tapi saya tak bersalah. Kenapa saya nak kena mengaku bersalah? Kalau awak mengaku salah, awak boleh merayu. Saya boleh tolong kurangkan tempoh hukuman. Tapi kalau awak mengaku tak bersalah, awak tak boleh merayu. Saya kena tipu ke? Awak nak keluar cepat kan? Encik ni peguam saya kan? Ya. Yeah. Kenapa Encik Azlan tak boleh bela saya dan cakap saya tak bersalah? Episod kemuncak yang mendebarkan Ai Tanggang, Mother of All Lies di Astro Citra dan Astro Go.